Pulau apa ni? Tak, pulau ni. Ini tokek oh. Ah, oh, lah, dia bentuk je macam ular. Tidur, tidur. Jom, naik atas. Ni apa ni? Jom tengok sini. Ni. Ni apa? Oh. Oh. Ni apa? Tak nampak. Ni. Oi. Terkejut papa benda ni. Jangan tengok. Terkejut abang benda ni. Ada masih lu. Mana? Mana kan tu? Ha. Kita makan lah tu. Makan tak? Hari tu tikar dulu. Ni lagi ni. Ni. Ha. Ha, pergi. Ha. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Mama jumpa ke batang. Ha. Tu, apa dia tu? Ha, ni. Itu botak besar tu. Mana? Tu. Kita mengangkat dia pada kita. Ayuh, apa dia ni? Tengok dia punya. Wah, banyaklah kat atas tu. Formations in nature as miraculous and fascinating as the process of becoming a butterfly. As butterfly larva reaches its maximum size, a surge of exhalation hormone stimulates the change of larva into chrysalis. In the chrysalis, the larva will turn into a gel-like liquid, and the body releases enzymes called caspases that dissolve cells in the larva's muscles and organs, leaving behind the most vital life-supporting cells. Welcome to the Lava Center of Lato Padula and Reptile Sanctuary, where your journey of discovery keeps on going. Did you know that butterflies undergo a process called metamorphosis? No? Well then, the metamorphosis cycle is... Ada, cicaknya. Haa, ni. Haa, tu. Atas. Ha. Buka lah. Mana landak tu, landak tu. Landak kecil. Tengah tidur. Tengah tidur.
Pilam. Nak masuk sama dulu. Burung lah. Ha. Ayam. Ayam. Ha. Cina. Apa nama dia? Burung. Dia apa? Jom. Burung kuang ni. Masuk. Cepat. Ish, takut. Apa benda tu yang ramah-ramah. Cepatlah. Wah, sedapnya burungnya. Sinilah. Buat biasa-biasa je lah, ya Allah. Biasa-biasa je. Dah, jom. Eh, ikut mana ni? Air di stiker, air jatuh. Ke mana ni? Tutup pakai topi, topi. Dah lagi ya. Ah, sini lagi banyak ramai-ramai ni. Jom. Sini ambil gambar, Tunggu. Kau ambil gambar. Wah, banyak yang lama-lama ni. Thank you.
Hati-hati licin, nanti licin. Mana? Kakak. Hari tu aku gila. Baik, buat je aku pulang. Tu aku pula. Tu apa? Ha? Ni tau last bagi makanan. Kat mana ni ke? Ha? Jalan. Aku dalam ni. Ha. Nama dia. Malam kat dunia ni. Orang kerja sini, Mana makan? Dua orang je, siapa nak? Pegang seorang. Hati-hati tumpah nanti. Akil. Okey Akil. Berebut mereka. Habis. Lui terus habis. Dah lah. Habis. Laju. Lalu gila nak makan. Ni telur dia. Nak ambil telur dia. Telur rebus telur dia. Nak ambil telur dia. Tu sana tamaikan. Tamaikan nak pergi tamaikan pula. Jom. Ikan. Cepat sikit hujan ni. Nanti demam pula. Tunggu situ lah. Cepatlah. Jalan. Ikan. Besar ni ikan. Banyak sana. Jom, sini. Sini ada, jom Erin. Jom. Betul. Dia bagi awet. Saya bagi awet. Macam. Ada mak hey, baby. Mama. Mama. Ini dia. Pali. Mana baby? Presenting to you the host of the station, Miss Suha. Second, Tamarama. Jom nak. Wah.
Ya, tepi dulu. Oh, dia makan nasi. Kalau mak tu ni kan ada lagi pisang. Oh, ya, ambil gambar. Ah, tengok. Itu jalanlah, jalanlah, jalan. Apa pun. Jom, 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 jom. Diam, diam. Shh. Ha, jangan bising, jangan bising tau. Dah, jangan bising, jangan bising. Diam, diam. Oh, tu, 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 tu. Ha, tu. Tu. Oh. Shh, diam, diam. Nanti, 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 nanti. Slow, slow. Oh. Ada apa? Oh. Ini. Nak kalau sini dia apa? Ha? Ini dia apa? Wah, tu tu tu. Mak, ada anak buaya. Anak buaya ada. Ni? Mana? Ha, ni buat anak buaya. Buaya putih. Ha? Anak. Ha. Ni buaya pula. Ha? Dia buaya apa? Entahlah buaya tu apa. Oh. Oh. Oi, oi. Oi, oi. Oi, itu oi. Entahlah. Oh, dan nak nak ai ni. Mana dia isikan? Ha? Tak ada apa, tak ada apa. Katak tu, tak ada buka, tak ada. Mana tuang? Ha? Oh, penyu. Ha? Penyu. Proses penelasan akan berlaku. Ha, tak apa ular. Ha? Sini, sini lah, sini, sini. Oh, tu, sana tidur. Tu ada tidur. Tu, ha, tu. Tu, ha, nampak sana. Ha, tu, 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 tu. Ha. Ni apa? Ni ikan. Tidur, tak nampak tu. Tu, tu. Tak nampak. Mana, Mak?
Ni ikan. Ikan. Ni ha ikan ni. Ini apa? Hitam tidur tu. Tak nampak lah. Wah, besarnya ular tu. Tahan pintu lah, tahan dan. Lalu ke sana lah kakak tu tengah buat kerja. Ada ha katak je kecil je. Ini bang, ini.
Oh, laba-laba. Laba-laba. Bisa ni. Oh, bisa ni kan? Ni apa? Semua dekat sini. Ni semua. Ada oh, ada ni hidup ni mana auto nanti dia marah nanti dekat gigi dekat kan lepas nanti siapa nak buka kan nanti. Takut gil. Tengok sini lah. Dah.